Bagi kita orang Melayu, Zulkarnain ini adalah dikatakan sebagai nenek moyang kepada raja-raja Melayu. Ini guys ya, keturunan Iskandar Zulkarnain yang memulai raja-raja bangsa Melayu. Berarti raja-raja Melayu keturunan langsung dari Nabi Zulkarnain guys. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Oke guys, apa kabar teman-teman semua yang sedang menonton video ini? Terima kasih sudah klik video ini dan semoga kalian selalu diberikan kesehatan serta rezeki yang berlimpah, serta dijauhkan dari bala mara bahaya dan dipermudah segala urusannya ya guys ya. Amin ya robbal alamin. Oke, hari ini kita masih tengok ceramah Ustadz Badlisah Alauddin lagi guys. Jadi ini ada salah satu video Ustadz yang menarik juga untuk kita serap ilmunya, kita serap manfaatnya ya guys. Ini dia. Nah, jadi ini dia videonya ya, Zulkarnain bukan Alexander dan Cyrus the Great. Ustadz Badlisah Alauddin. Ya memang banyak yang bilang kalau Zulkarnain itu adalah Alexander yang agung gitu ya, Nabi Zulkarnain itu ya. Dan ada juga yang bilang kalau Cyrus the Great gitu kan ya. Banyak lah ya teori-teori tentang itu. Karena kan kita sudah tahu semua kalau kerajaan Nabi Zulkarnain dulu wah luar biasa gede kan. Dia juga salah satu pemimpin yang terkenal banget di zamannya gitu kan ya. Nah, banyak yang menghubung-hubungkan dengan Alexander the Great lah, Cyrus the Great lah ya. Banyak lah ya teori-teorinya. Tetapi kita harus tengok penjelasan Ustadz Badlisah ini ya, pasti ada landasan-landasannya gitu. Kalau dia menjelaskan sesuatu tuh pasti ada buktinya lah ya, bukti konkretnya. Nah, tapi sebelum kita tengok video ceramahnya, alangkah baiknya kalau kalian juga subscribe channelnya Ustadz Badlisah Alauddin yang belum subscribe, supaya ceramah-ceramah beliau bisa bertambah banyak pendengarnya, bisa bertambah banyak jangkauannya ya guys ya. So, langsung aja deh kita tengok ceramah Ustadz Badlisah Alauddin yang satu ini. Yuk. Indo React. Oke. Subscribe guys ya. Maka bila bercerita tentang Ya'juj Ma'juj, salah satu tokoh atau figure yang pasti tak dapat tidak kita sentuh namanya adalah Zulkarnain, iaitu seorang raja yang soleh yang telah membangunkan sebuah dinding yang besar untuk dijadikan penghalang bagi Ya'juj Ma'juj untuk melakukan kerosakan di muka bumi ini kepada seluruh umat manusia. Dan kita baru masuk mukadimah tentang teori-teori yang berlegar tentang perihal Ya'juj Ma'juj dan juga Zulkarnain ini. Sebelum masuk ke perkara B, iaitu dalil-dalil dari As-Sunnah, kita lihat sedikit tentang Zulkarnain ini. Kerana berlaku sedikit kekeliruan di kalangan pecinta ilmu tentang siapa Zulkarnain. Nah, ini dia. Bagi kita orang Melayu, Zulkarnain ini adalah dikatakan sebagai nenek moyang kepada raja-raja Melayu. Ini guys ya, keturunan Iskandar Zulkarnain yang memulai raja-raja bangsa Melayu. Berarti raja-raja Melayu keturunan langsung dari Nabi Zulkarnain guys. Dapat bagi orang Melayu. Dan usaha untuk mengaitkan jurai keturunan raja-raja Melayu daripada salah silah Zulkarnain ataupun kita panggil Iskandar Zulkarnain, Alexander the Great, boleh dikatakan adalah satu usaha yang begitu masyhur pada era ketika raja-raja itu bertahta. Ini ya guys ya, dinasti Bendahara Melaka, Johor dan Pahang. Iskandar Zulkarnain dari negeri Rom turun ke Asia Barat, Cina dan Asia Tenggara. Turun lagi ke beberapa keturunan, turun lagi ke Raja Sulan. Dari Raja Sulan ya, Suran ya. Turun lagi beberapa keturunan Demang Lebar Daung. Ini Raja Palembang ini guys, Raja Palembang dan Demang Lebar Daun ini. Nah, Sang Nila Utama nih, Palembang juga ini. Sriwijaya ini. Berarti keturunannya dari Nabi Zulkarnain guys. Coba kita dengar lagi. Maknanya klaim itu dibuat dalam suasana uruf zaman tersebut. Bukan saja orang Melayu di Melaka, bahkan Melayu di Kedah, di Palembang, di Minangkabau, bahkan tamadun-tamadun Islam seluruh dunia juga cuba untuk mengaitkan raja-raja mereka dengan kehebatan Iskandar Zulkarnain. Kalau di Kedah terkenallah hikayat Merung Mahawangsa
yang didakwa sebagai keturunan Iskandar Agung dari Makedonia sehingga ketiban Islam pada abad ke-12 Masihi. Nama Iskandar ini juga ada dimasukkan dalam manuskrip Undang-Undang Kedah, muka surat 49. Artinya ini begitu dekat. Ini benar, guys. Pasal pada menyatakan faedah raja-raja di dalam negeri, maka tiap-tiap raja itu mengadakan ia pekerjaan dan suruh-suruhan seperti tandil dan penghulu pada khalifah, mata-mata dan bendahara pada majelis balai itu, dan pada majelis istana Raja Iskandar Zulkarnain datang kepada Paduka Seri Sultan yang di atas kerajaan sekarang, maka adalah ia, yaitu apa ini, akan martabat raja padahal perintahkan segala adat tuannya atas segala menteri itu. Masuk sini, masuk dalam undang-undang Kedah, guys. Ini dengan resam orang Melayu. Sama juga dalam kita melihat kepada raja-raja di Minangkabau. Ya. Tanduk yang digunakan pada topi Iskandar Zulkarnain itu dikatakan adalah tanduk kerbau yang menjadi satu identiti kepada orang budaya Minangkabau. Ini ada dia punya hujah masing-masing. Ada juga yang berpendapat Zulkarnain pernah memimpin bala tenteranya pergi ke Parsi, India, Balochistan sampailah ke Asia Tenggara dan pernah belayar mengelilingi semenanjung tanah Melayu dan singgah di Kota Medang Kambulan Timur yang terletak di Kelantan. Dan di Medang, Iskandar Zulkarnain merancang untuk menguasai seluruh kepulauan-kepulauan Melayu atas tujuan berdakwah. Sebab itu pernah ke Kelantan Nabi Zulkarnain ini, guys. Ini Medang Kambulan ya. Wah, ini banyak betul yang baru aku tahu ini. Bagi orang Melayu, kita ada hikayat Iskandar Zulkarnain dan ini begitu terkenal sekali. Dalam hikayat itu diceritakan Raja Iskandar Zulkarnain adalah anak anda kepada Raja Darab daripada Parsi, hasil daripada perkahwinan dengan puteri kepada Raja Kilas. Raja Kilas ini ada yang mengatakan adalah nama kepada Raja Philips dari kerajaan Makedonia atau Makedonia yang terletak di Eropah. Raja Darab dia bercerai dengan puteri Raja Kilas. Kemudian dia kahwin dengan puteri lain, dapat pula anak lelaki nama Raja Dara. Selepas Raja Dara mangkat, Raja Dara ini menggantikan kerajaan. Jadi dia tuntut ufti daripada kerajaan Makedonia yang ketika itu telah pun diterajui oleh Raja Iskandar Zulkarnain. Maka masing-masing ni dia tak tahu mereka ni sebenarnya adik-beradik. Berlakulah peperangan yang akhirnya dimenangi oleh Raja Iskandar Zulkarnain. Selepas daripada itu, Raja Iskandar mengembaralah ke arah matahari tenggelam dan menaluki negeri-negeri Maghrib sebelah arah ke barat. Dan yang menariknya, dalam pengembaraan itu beliau disertai oleh Nabi Khidir yang menemani perjalanan beliau dan mereka menaiki kenderaan iaitu zirafah. Ini disebutkan dalam hikayat. Begitu juga dalam Salalatus Salatin ada dicatatkan Raja Iskandar Zulkarnain setelah menyerang benua Kaling atau benua Kling telah berkahwin dengan puteri Syarul Bariyah, puteri kepada Raja Kinda Hindi. Sama puteri juga ini, guys. Puteri India juga. Kinda Hindi ya kan ya? Kinda Hindi itu India kan ya? Kinda dikatakan telah menuju ke arah negeri matahari terbit dari benua Keling dan pergi ke benua China. Ini semua ada dicatatkan dalam hikayat yang pelbagai. Namun kita di Minda Imam Besar Kuliah Duha ini kita kumpulkan segala hikayat, teori-teori, pandangan-pandangan yang telah dikaji oleh ramai pihak. Tapi kita akan buatkan perbandingan dengan Quran, hadis dan apa kata para ulama berkaitan tentang sosok tubuh Zulkarnain ini. Dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah fil Fitan wal Malahib dan juga ada direkodkan dalam tafsir Ibnu Katsir, para ulama berbeza pendapat tentang siapakah Zulkarnain ini. Dalam riwayat daripada Ibnu Abbas dikatakan Iskandar Zulkarnain ini adalah ataupun Zulkarnain ini adalah Abdullah bin Ad-Dhahak bin Ma'ad. Ada juga yang mengatakan namanya Mus'ab bin Abdullah bin Qinan bin Al-Uzdi. Dan dia dinamakan Zulkarnain kerana telah menguasai wilayah sepanjang timur dan juga barat.
Dan dia ini bukanlah Iskandar ataupun Zulkarnain al-Iskandari al-Maqduni. Dia orang panggil Alexander the Great. Bukan. Sebab dia datang lebih akhir selepas daripada Zulkarnain yang namanya disebut dalam Quran. Dan jarak waktu antara Alexander the Great dengan Zulkarnain yang direkodkan dalam Quran itu 2000 tahun gap antara kedua-kedua mereka ini. Dan yang keempat, kata ulama, Zulkarnain ini seorang hamba yang beriman dan juga sangat saleh. Dalilnya dalam Quran Allah Ta'ala rekodkan dia tidak henti-henti dalam ucapannya, titahnya, dia akan memanggil Tuhannya, Rabb. Ini menunjukkan satu bentuk penghambaannya kepada Allah. Berulang-ulang kali dia mengucapkan Rabb, Rabb, Tuhan, Tuhan. Sebagai contoh dalam surah Al-Kahfi ayat 98. Qala hadza rahmatum min rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Zulkarnain bertitah, ini dinding yang dibina adalah rahmat dari Tuhanku. Bila sudah sampai janji Tuhanku, dia akan menjadikan hancurlah dinding ini, dan janji Tuhanku adalah benar. Jadi orang yang soleh memang itulah sifat mereka, kata ulama, tidak henti-henti menyebut Tuhan dalam percakapan mereka. Makanya Zulkarnain yang termaktub dalam surah Al-Kahfi ini bukanlah Iskandar Zulkarnain ataupun orang. Alexander the Great, penguasa Makedonia. Sebab Zulkarnain dalam surah Al-Kahfi adalah Muslim. Adapun Alexander the Great adalah seorang musyrik, percaya kepada pagan. Menurut Syekh Ahmad Al-Fatani dalam kitab Faridatul Faraid muka surat 17, wajib kita yakini bahawa Zulkarnain adalah seorang yang saleh dan dia bukanlah Alexander the Great atau Iskandar Ar-Rumi. Dan Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi tidak pernah menyebut istilah Iskandar, tetapi hanya menyebut Zulkarnain sahaja. Al-Hafiz Ibn Hajar dalam Fathul Bari mengatakan yang dimaksudkan Al-Quran oleh Quran tentang Zulkarnain adalah seorang yang saleh yang hidup pada masa zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka majoriti para ulama ahli sunnah menolak Alexander sebagai Zulkarnain. Boleh rujuk pandangan Imam Fakhrul Razi, Ibn Hajar Al-Asqalani, Ibn Taymiyah dan ramai lagi. Jadi selesai yang pertama. Tapi anda kata ada di kalangan saudara-saudari nak mempertahankan dia adalah Alexander the Great, silakanlah, tak ada masalah. Ini perbahasan siapa ada hujah dia ke depan. Tapi bagi kita dalam minda imam besar, Zulkarnain bukanlah Alexander the Great. Isu yang kedua yang sering juga timbul di kalangan masyarakat, adakah Zulkarnain ini seorang nabi ataupun bukan? Al-Imam Al-Hakim dalam Mustadrak meriwayatkan satu hadis daripada Nabi, ma adri atubba'un anbiya'an kana amla wa ma adri Zulkarnaini anbiya'an kana amla wa ma adri al-hududu kaffaratun li ahliha amla. Apa itu? Kata Nabi, aku tidak tahu secara pasti adakah Tubba' itu seorang nabi ataupun bukan. Tubba' ini kita akan sampai satu bab dalam bab Ya'juj Ma'juj dan membincangkan agak terperinci tentang Tubba'. Jadi Nabi tak pasti Tubba' ini nabi ataupun bukan. Aku juga tidak tahu secara pasti adakah Zulkarnain seorang nabi ataupun bukan. Dan ketiga, kata Nabi, aku juga tidak tahu secara pasti adakah hukum hudud, iaitu potong tangan untuk pencuri dan juga seumpamanya, adakah hukuman itu boleh menghapuskan dosa ataupun tidak. Aku tidak tahu, kata Nabi. Ini hadis riwayat Imam Hakim. Dalam Quran berkaitan Tubba' tadi, Allah Ta'ala ada sebut tiga nama yang mana nama ni misteri. Tidak banyak kajian-kajian yang dapat jawapan yang tuntas siapa mereka ini. Tiga nama disebut dalam Quran. Pertama sekali Khidir, Nabi Khidir. Nabi Khidir, ya. Yang kedua Tubba'. Yang ketiga Zulkarnain.
Tiga-tiga nama ni ada dalam Quran dan tidak ada satu jawapan yang final tentang siapakah mereka ini. Maka kalau Nabi sendiri tidak tahu secara pasti tentang status Zulkarnain, maka apatah lagi kita. Betul. Kalaupun ada Nabi aja silang tahu pendapat ahli-ahli tafsir ataupun para ulama tentang kedudukan dia sebagai Nabi ataupun bukan, itu hanyalah pendapat sahaja. Yang pasti Zulkarnain adalah raja yang soleh, pemimpin yang beriman kepada Allah dan percaya dengan hari kiamat. Betul. Baik. Ada juga yang mengatakan Zulkarnain ini adalah Raja Quraisy yang agung ataupun Cyrus the Great. Cyrus the Great. Hasil daripada kajian Syed Ahmad Khan, Maulana Abdul Kalam Azad, Bahauddin Khamrashahi dan juga Dr. Muhammad Ibrahim Bustabi Parizi, mereka percaya bahawa Zulkarnain adalah Cyrus the Great. Siapa Cyrus the Great? Cyrus the Great ini raja Empire Parsi Achaemenid dan pengasas Empire Achaemenid, ataupun dalam bahasa Arab dipanggil Al-Imperatoriyah Al-Achaemeniyah. Empire ini begitu besar sekali. Dia bermula daripada The Caucasus sampai ke Asia Barat, kemudian pergi ke Makedonia. Makedonia ini di Balkan pada hari ini, merentasi sampai Bulgaria, Romania, Ukraine, sampailah barat laut India dan juga sampai ke sebahagian Libya dan juga selatan Mesir pada hari ini. Tamadun Achaemenid ini memang diakui sebagai tamadun yang memiliki kemahiran kejuruteraan yang sangat hebat dalam bidang engineering. Mereka pernah bina sistem anti gempa bumi yang digunakan oleh reaktor nuklear pada hari ini. Malahan jurutera Achaemenid merupakan golongan pertama yang menggunakan matematik dalam kejuruteraan mereka. Kita boleh tengok ibu kota Persepolis yang masih ada sampai sekarang, terletak di selatan Iran, yang merupakan salah satu daripada world greatest archaeology sites, antara tempat yang begitu dikagumi pembinaannya dan duduk di bawah UNESCO World Heritage Site sejak tahun 79. Begitu halus ukiran-ukiran Persepolis ini. Dan Cyrus the Great ini mereka dakwa adalah Zulkarnain. Apakah hujah mereka? Pertama, mereka mengatakan ukiran pada batu-batu yang masih dapat dilihat pada hari ini yang memaparkan Cyrus dengan mahkotanya yang mempunyai tanduk. Itu satu. Yang kedua, Cyrus dia ini menyembah satu Tuhan saja. Tidak seperti Alexander the Great yang mempercayai banyak dewa-dewi. Yang ketiga, hujah mereka dalam Al-Quran tercatat perjalanan Zulkarnain, iaitu bermula daripada barat lalu pergi ke timur sebelum pergi ke arah utara. Dalam Quran surah Al-Kahfi ayat 86, hatta idza balagha maghriba syamsi wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin wa wajada indaha qauma, sehinggalah Zulkarnain sampai ke daerah matahari terbenam. Dia mendapatinya terbenam di sebuah mata air yang hitam berlumpur dan di situ terdapat satu kaum. Surah Al-Kahfi ayat 86. Kemudian Allah Ta'ala rekodkan dia pergi pula ke timur. Hatta idza balagha matli'a syamsi wajadaha tatlu'u ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra, sehinggalah Zulkarnain sampai di daerah matahari terbit. Dia mendapatinya terbit kepada satu kaum yang kami tidak jadikan bagi mereka sebarang perlindungan. Surah Al-Kahfi ayat 90. Jadi Zulkarnain ini dia pergi ke arah matahari terbenam dan pergi sampai ke matahari timur. Matahari terbenam ni di mana? Norway. Norway ini dikenali sebagai negara matahari terbenam, khususnya semasa Polar Night. Polar Night ini dia daripada November sampai Januari, matahari tak terbit langsung di Norway. Jadi di situ disebutkan sebagai negara matahari terbenam. Negara matahari terbit adalah di Jepun. Jadi daripada Norway sampailah Jepun. Ini perjalanan Zulkarnain. Jadi para sarjana mengatakan ini bertepatan dengan ekspedisi Cyrus yang memulakan penaklukannya di barat Parsi, sampailah ke Lydia di Asia Kecil. Kemudian dia patah ke timur sehingga ke Makran dan juga Sistani.
Sistan ini sentient, kawasan Ya'juj Ma'juj, sebelum dia ke timur laut menawan Eropah berhampiran dengan Balkan pada hari ini. Dan ekspedisi Cyrus ini diteruskan dengan penaklukan Lycia, Cilicia dan Phoenicia, dan mereka gunakan teknik pembinaan tembok yang masa itu orang Yunani belum kenal lagi dengan teknik tersebut. Jadi kepribadian Alexander ini juga, kata para sarjana, itu juga adalah seorang lelaki yang mulia, bukan seperti Alexander the Great. Beda, Alexander the Great, dia digambarkan sebagai seorang yang suka berpesta arak. Dia digambarkan sebagai seorang yang mempunyai kekasih gelap, seorang laki-laki nama Hephaestion, kekasihnya. Ini suka kalau laki-laki yang malas membaca boleh tengok filem Alexander, lakonan Colin Farrell dengan Angelina Jolie. Dia gambarkan itu adalah seorang homoseksual dan macam-macam lagi. Jadi hujah para sarjana ini, maka Alexander bukanlah Zulkarnain, tapi Zulkarnain adalah Cyrus. Bagaimana prinsip kita di sini? Kita di sini berpandangan, jika Cyrus adalah Zulkarnain, maka mustahillah dia dapat bertemu dengan Nabi Ibrahim yang zamannya lebih awal daripada dia. Betul. Dan Cyrus ini juga dalam imej-imej yang digambarkan, dia tak pakai pun topi bertanduk dua macam Zulkarnain ini kan tanduk dua. Kalau kita Google gambar Cyrus tak banyak. Dia banyak gunakan hem crown saja yang terkenal di kalangan Firaun di Mesir, ataupun round and soft edge shape felt caps, macam topi yang macam bentuk telur, ada garisan-garisan. Sedangkan Zulkarnain yang bermaksud memiliki dua tanduk itu memiliki topi yang ada tanduk sebagai simbolik kekuasaannya di timur dan juga di barat, dan juga tanduk adalah topi raja-raja zaman dahulu. Panjanglah cerita tentang Zulkarnain ini, kita tidak berhajat untuk nak bercerita terlampau terperinci tentang Zulkarnain, sebab walau siapa dan betapa pun dia tidak memberi kesan yang banyak pun kepada kita, kerana fokus kita adalah tentang Ya'juj dan Ma'juj. Namun saya bawakan ini untuk melihat perbahasan-perbahasan teori-teori yang ada, untuk kita santuni dengan apakah pandangan para ulama. Oke, habis guys. Indo React. Wah, ini ceramah Ustadz yang satu ini banyak betul yang bikin aku mind blowing tadi ya. Memang banyak ya yang mengkait-kaitkan Nabi Zulkarnain itu dengan Alexander the Great, Cyrus the Great. Ternyata bukan semua kata Ustadz tadi ya. Ini pandangan, ya pandangan orang punya pandangan masing-masing lah ya guys ya. Tapi kalau menurut aku sih ya, aku ngikut pemikiran Islam aja. Kalau memang bukan Alexander the Great atau Cyrus the Great, ya aku ikut aja guys. Karena memang kata Ustadz tadi nggak terlalu banyak yang bisa kita tahu dari Nabi Zulkarnain ini kan. Tapi itu tadi kajian-kajiannya ada yang sampai keturunan raja-raja Palembang gitu kan ya, turunan raja-raja Melayu. Itu yang bikin aku mind blowing juga tadi guys. Aku baru tahu ada yang mengkaji seperti itu guys ya. Ya bisa jadi bisa enggak ya, bisa benar atau salah juga itu kan ya. Tapi semua itu terlepas dari pandangan kita masing-masing ya guys ya. Kalian mau percaya yang seperti apa ya silakan ya. Jadi mungkin kalian bisa komentar juga di bawah, memberikan pendapat kalian. Apakah kalian percaya Nabi Zulkarnain itu adalah Alexander the Great atau Cyrus the Great, ataukah yang lain lagi gitu kan ya, teori yang lain lagi ya, silahkan komentar di bawah ya guys ya. Dan semoga video ini ada manfaatnya, semoga di dalam video ini juga kita bisa mengambil pelajaran-pelajaran dan ilmu-ilmu yang baik ya guys ya. Buang yang buruk, ambil yang baiknya. Dan kita berjumpa lagi di video selanjutnya, insya Allah akan reaction ceramah-ceramah Ustadz yang bagus-bagus lagi. Jadi stay tune terus di Indo React TV. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.